Semua ini memerlukan persiapan pendidikan yang baru, maknanya menggapai langit. Tetapi kalau kita kasih gapai langit, kita tinggal rasa. Sebab itu menggapai langit, di samping itu mengakar ke bumi. Maka soal bahasa kebangsaan itu harus diutamakan. Jadi baru-baru ini beberapa bulan yang lalu saya tekankan tanpa tolak ansur, siapa saja tanpa kecuali, termasuk syarikat-syarikat tempatan, syarikat antarabangsa dikecualikan di dunia, mau menulis pada mana-mana jabatan kerajaan mesti dengan bahasa kebangsaan yang baik. Karena dalam dekad merdeka masih mengangkat masalah bahasa. Masalah kamu. Jangan bebankan negara. Syarikat untung ratusan juta ringgit. Tak boleh ambil satu dua guru untuk mengajar supaya staf dan eksekutif menguasai bahasa baik dengan baik. Saya tidak mau tolak ansur. Tetapi kita juga tahu itu mengakar ke bumi. Bahasanya, nilai akhlak, pengajaran Islamnya untuk anak-anak Islam itu mengakar ke bumi supaya kita bila menggapai ke langit hanya terus tidak. Jadi harus ada tingkatan. Tetapi kita tahu kalau menggapai ke langit, penguasaan bahasa tidak lagi satu. Tidak ada negara maju dan di dunia ini yang hanya menekankan satu bahasa. Malah dalam tradisi Islam kita lihat juga Rasulullah SAW itu mengizinkan Salman Al-Farsi menterjemahkan Quran dalam bahasa Farsi. Bukan satunya ini. Kerana apa? Kerana tuntutan pada masa itu untuk dia bawa pulang ke Farsi selain dari Quran dalam bahasa Arab, Lughatul Quran terjemahan dalam bahasa Farsi. Kalau baca hikayat Hang Tuah itu dianggap Laksmana ulung Melayu kerana juga penguasaan bahasanya baik. Dia mula tentu dia dengan bahasa Melayu, tapi baik bahasa Jawa, bahasa Siam, dalam istilah dulu bahasa Keling, bahasa Tamil maksudnya. Itu disebut dalam kitab hikayat Hang Tuah. Kalau salah satu sekitar 11 bahasa. Mungkin tidak, ini kan legenda. Ingat lagu Sheila Majid. Sebab itu bila kita bicara soal buku, kalau dalam Islam ini, tradisi Islam disebut budaya Iqra. Kaitan dengan membaca. Dan ini lebih relevan ya, Pusat kerana generasi kini senang terpukau dengan media sosial. Tak ada salah. Ini perkembangan semasa, tuntutan zaman. Tidak boleh menolak atau menangkis perubahan. Tetapi ada kelemahan. Kelemahannya adalah merumuskan satu idea yang kompleks, merumuskan soal cita-cita bangsa, masa depan negara, idealisme perjuangan hanya dengan kupasan beberapa minit dalam media sosial. Malah berbicara soal ekonomi, soal politik, soal masa depan, soal dasar pendidikan, dasar ekonomi, semuanya itu hanya dengan kupasan beberapa minit. Ini bahaya. Sebab dasarnya bukan dasar ilmu cara menunggu. Mengapa kita di universiti? Dan mengapa ada kuliah? Kuliah itu kulli. Dia menyeluruh. Kuliah, prinsip kuliah itu menguasai ilmu sedalamnya dan seluasnya. Dan tidak menghukum atau memutuskan dengan satu tazkirah atau satu ceramah atau satu kupasan dalam TikTok 1 minit 2 minit.